Malaysia tidak layan tuntutan remeh ke atas Sabah. Mahkamah batal kemenangan Ahli Parlimen Kemaman pada PRU15. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Perdana Menteri Dato' Sri Anwar Ibrahim selamat tiba di tanah air selepas mengetuai delegasi Malaysia pada Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa Bersatu UNGGA ke-78 di New York. Pesawat membawa Perdana Menteri diiringi isterinya Dato' Sri Dr. Wan Azizah Wan Ismail mendarat di Kompleks Bunga Raya KLIA kira-kira pukul 5 petang tadi. Ya, ketibaan Perdana Menteri dan isteri disambut Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil, Menteri Pelancongan Seni dan Budaya Dato' Sri Tiong King Singh dan Menteri Pendidikan Fadilina Siddiq. Lawatan Dato' Sri Anwar ke Amerika Syarikat membuahkan hasil melalui pertemuan dengan beberapa syarikat gergasi Amerika untuk menarik lebih banyak pelaburan dan perdagangan ke Malaysia. Perdana Menteri turut mengadakan mesyuarat dengan 15 syarikat yang tersenarai dalam Fortune 500 termasuk Airbnb, Amazon, perkhidmatan web Amazon, Boeing dan Kimberly-Clark. Lawatan itu juga memberi peluang kepada Dato' Sri Anwar untuk berkongsi dasar dan aspirasi negara yang berkaitan dengan hubungan antarabangsa. Sementara itu, kenyataan Perdana Menteri pada sesi UNGGA kali ini disifatkan berani apabila membangkitkan beberapa isu penting di peringkat antarabangsa. Saya rasa amat berbangga dengan keberanian PM kita di PBB. Dia sentuh juga sebabnya itu hak kebebasan beragama pada dunia. Tetapi kenapa dia seolah macam dia tidak memberi, tak boleh pergi masuk universiti macam contoh kat India. Diskriminasi itu ketara sangat. Jadi dia nak PBB ini lihat semua negara ini supaya hak sama rata manusia itu diberi. Juga amat berbangga dengan prestasi yang ditunjukkan oleh Perdana Menteri yang di mana beliau telah menyentuh banyak perkara, terutamanya beliau telah menyentuh tentang kemiskinan, di mana beliau ingin menoktahkan kemiskinan terutama di negara-negara yang sedang membangun, negara miskin, terutamanya di dalam Asia Tenggara kan. Malaysia tidak mengiktiraf atau melayan sebarang tuntutan remeh yang dibuat mana-mana pihak ke atas Sabah. Tegas Menteri Luar Dato' Sri Dr. Zamri Abdul Kadir, Malaysia tidak akan berkompromi dalam mempertahankan kedaulatan dan integriti wilayahnya. Dato' Sri Dr. Zamri berkata demikian dalam ucapan penutup kolokium Timbang Tara Antarabangsa London 2023 di London. At a time where common norms, values and practices are increasingly at stake, we do not have the privilege to stand idle in the face of blatant misuse of arbitration processes that are happening in front of our own eyes. Malaysia mengakui kepentingan timbang tara sebagai sebahagian daripada resolusi pertikaian alternatif. Peranan institusi timbang tara antarabangsa dan prosesnya dalam menyelesaikan isu-isu yang rumit. Sementara itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Dato' Sri Azlina Osman Said menegaskan Malaysia tidak akan bertoleransi terhadap sebarang tuntutan sulu pada masa depan. Kejayaan kita pada hari ini lebih memberikan pandangan, mendapat pandangan daripada pakar-pakar dalam undang-undang timbang tara antarabangsa yang memberi penilaian yang sama seperti yang dibentangkan oleh Malaysia bila kita berhadapan dengan tuntutan ini. Itu sebab saya tak pakai panggil kes sulu, tapi saya rasa kes penipuan sulu. Sebab bagi saya daripada mula saya melihat bahawa langkah ini langkah yang tidak masuk akal.
Mahkamah Pilihan Raya membatalkan kemenangan Ahli Parlimen Kemaman, Cik Alia Samit dari Perikatan Nasional pada PRU15 lalu. Hakim Dato' Anselm Charles Fernandez membenarkan petisyen pilihan raya difailkan. Keputusan dibuat selepas pempetisyen. Wan Muhammad Isham Wan Abdul berjaya membuktikan wujudnya unsur rasuah ketika kempen PRU15. Mahkamah juga memerintahkan responden membayar kos RM30,000 kepada pempetisyen. Cik Alias diwakili Peguam Rohini Wan Daud, manakala Wan Hisham diwakili Peguam Datuk Hafarizam Harun. Sebelum ini, Wan Muhammad Hisham memfailkan petisyen pilihan raya untuk mencabar keputusan bagi kawasan Parlimen Kemaman. Pada PRU15 lalu, Cik Alias dari PAS memenangi 65,714 undi, menewaskan calon BN, Datuk Seri Ahmad Said, calon PKR Hasuni Sudin dan pejuang Rosli Abdul Ghani. Mengulas keputusan mahkamah itu, Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil menzahirkan kebimbangan terhadap amalan sogokan wang pada pilihan raya bagi meraih undi kerana ia memudaratkan demokrasi negara. Ini kali kedua mahkamah pilihan raya telah membuat keputusan tentang apa yang telah disahkan dalam mahkamah sebagai sogokan yang berlaku tempoh hari kita lihat di Kuala Terengganu dan kali ini di Kemaman. Dari segi keputusan pilihan raya itu kita serah kepada SPR, ya. Tapi dari segi politiknya dia adalah trend yang membimbangkan kerana sekiranya amalan sogokan itu adalah amalan rasuah, saya berpandangan rakyat harus menilai, ya, sekiranya ada parti yang terlibat, ya, dengan amalan rasuah dalam pilihan raya, maka ini bukan satu perkara yang sihat untuk demokrasi negara kita. Kerajaan komited mempertingkat kerjasama awam swasta bagi menambah baik keupayaan keselamatan cyber dalam negara. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fadil memaklumkan Cyber Security Malaysia dan Axiata Group Berhad bakal menjalin kerjasama untuk memperkasa bidang keselamatan dan pembangunan kepakaran cyber. Kedua-dua pihak sedang dalam perbincangan akhir sebelum memeterai satu memorandum persefahaman MOU dalam tempoh terdekat. Dengan ada kerjasama yang lebih erat, maka saya percaya perkara-perkara ini dapat diurus dengan lebih pantas dan lebih baik. Jadi saya harap dari pihak Cyber Security Malaysia dan juga Kementerian Komunikasi dan Digital, kita akan dapat lebih banyak pihak yang ingin mewujudkan kerjasama yang erat, yang padu. Malah saya lihat mungkin perlu diusahakan satu, mungkin dalam bahasa Inggerisnya alliance, ya, satu kepasukanan di antara penyedia-penyedia perkhidmatan cyber security dalam negara kita untuk menghadapi satu keadaan aspek keselamatan cyber yang sudah pasti lebih mencabar going forward, ya. Fahmi berkata demikian pada sidang media selepas melakukan lawatan kerja pertama di Axiata Cyber Fusion Center di Petaling Jaya. Sebarang cadangan untuk memecahkan monopoli beras negara perlu dibincang bersama kementerian dan agensi berkaitan. Ini kerana kerajaan masih terikat dengan konsesi padi beras nasional Berhad Pernas bagi pengedaran beras dalam negara untuk tempoh 10 tahun bermula 11 Januari 2021 hingga 10 Januari 2031. Beras sekarang ini memang yang kebenaran mengimport dan sebagainya ialah melalui Bernas. Kita ada perjanjian Bernas selama 10 tahun. Di atas 10 perkara yang obligation yang perlu dibuat oleh Bernas. Kalau nak buat rombakan itu, mestilah melalui perbincangan yang perlu melibatkan Kementerian Ekonomi, Kewangan dan juga Jabatan Perdana Menteri. Sebab soal beras ini, soal makanan, soal food security, ia perlu ditangani bersama. Katanya lagi, semua isu berbangkit berkaitan bekalan dan harga beras akan dibawa dalam perbincangan mesyuarat Kabinet esok.
Ia terkenal dengan julukan Lawyer Seringgit. Jabatan Bantuan Guaman yang mencecah usia 53 tahun terus komited dan bersedia membantu orang ramai yang mempunyai kes civil, jenayah dan syariah. Nur Fatiha Abdul Rahim ada laporannya. Saksikan. Cadangan penubuhannya bermula tahun 1954 bagi membantu individu yang kurang berkemampuan mendapatkan nasihat guaman secara percuma. Sebaik ditubuhkan secara rasmi pada September 1970, Jabatan Bantuan Guaman memberi tumpuan kepada kes kekeluargaan yang dikenal pasti memerlukan bantuan segera seperti tuntutan nafkah dan penguatkuasaan perintah nafkah. Telah pun tertubuh 53 tahun sejak 1970, yang mana secara konsisten hasrat kerajaan pada ketika itu dan sehingga sekaranglah untuk menyediakan kemudahan bantuan guaman untuk golongan sasaran. Yang mana golongan sasaran ni adalah golongan yang susahlah. Sebab ini adalah kesedaran kerajaan itu sejak daripada dahulu lagi. Kini Jabatan Bantuan Guaman mempunyai 22 cawangan dengan hampir 500 panel peguam di seluruh negara. Menyediakan perkhidmatan khidmat nasihat seperti yang diperuntukkan di bawah Seksyen 29 Akta Bantuan Guaman 1971. Bagi perkhidmatan khidmat nasihat, ia melibatkan kes sivil dan jenayah dan kes syariah. Dari Januari hingga Ogos tahun ini, Jabatan Bantuan Guaman telah memberikan sebanyak 13,686 khidmat nasihat bagi kes sivil dan jenayah, manakala bagi kes syariah sebanyak 13,550 kes khidmat nasihat direkodkan. Namun, tahukah anda, selain khidmat nasihat, Jabatan Bantuan Guaman turut menyediakan khidmat pengantaraan. Khidmat pengantaraan ini sebenarnya satu bentuk kita panggil alternative dispute solution. Satu bentuk penyelesaian, pertikaian alternatif lah. Yang mana ini sebenarnya akan banyak membantu pihak-pihak untuk berunding dan kalau boleh menyelesaikan pertikaian mereka secara aman dan kemudian kita rakamkan persetujuan mereka lah di mahkamah supaya pihak-pihak tidak menunggu terlalu lama untuk hak-hak mereka diadili lah. Dalam tempoh 8 bulan tahun ini, sebanyak 2,697 khidmat perantaraan didaftarkan dengan 1,139 sesi perantaraan dicalankan. Daripada jumlah itu, 1,128 sesi perantaraan berjaya diselesaikan dengan perjanjian penyelesaian. Sesi perantaraan tidak hanya dijalankan secara fizikal tetapi turut diadakan secara dalam talian yang diperkenal dalam tempoh Perintah Kawalan Pergerakan kerana pandemik COVID-19 pada tahun 2020. Ia salah satu anjakan paradigma Jabatan Bantuan Guaman yang dilihat dapat memudahkan masyarakat serta mengurangkan kos pengangkutan pihak-pihak terlibat. Setakat Ogos tahun ini, sebanyak 106 sesi pengantaraan dalam talian telah dijalankan di seluruh negara. Nur Fatiha Abdul Rahim, RTM. Nyamuk Aedes mudah membiak di dalam air yang bertakung. Cegah pembiakan nyamuk Aedes. Pastikan bekas yang boleh menakung air dibuang dengan betul. Tutup rapat semua bekas yang menyimpan air. Periksa saluran air pada bumbung rumah agar tidak tersumbat. Tiada Aedes, tiada denggi. Bersua kembali. Pindaan Akta Perangkaan 1965 yang bertujuan memperkasa lanskap statistik negara kini di peringkat akhir dan disasar dibentangkan di Dewan Rakyat pada Julai 2024. Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzir Mahidin berkata ia membabitkan cadangan jabatan tersebut untuk mengukuhkan sistem yang dikenali sebagai Pelan Pengukuhan Sistem Statistik Negara PSSN. Ya, buat masa ini, Atas 1965 tidak ada memperihalkan peranan mengkoordinasi. Jadi sekarang ni kementerian agensi boleh bergerak sendiri tanpa merujuk kepada National Statistics Office iaitu Jabatan Perangkaan. Jadi dengan pindaan ini, satu sistem yang membolehkan penglibatan DOSM dalam pengumpulan statistik di agensi itu dapat lebih telus dan lebih
keterangkuman berbanding dengan atas sebelum inilah. Beliau berkata demikian selepas perasmian Persidangan Statistik Malaysia MyStats ke-10 bertemakan merentasi sempadan KDNK ke arah kesejahteraan sosial dan kelestarian alam sekitar. Komuniti statistik diseru mengembangkan idea-idea baharu serta pemahaman dalam bidang statistik. Tambahnya, selain dari pengiraan KDNK, terdapat banyak lagi perkara yang perlu dititikberatkan terutama yang berteraskan matlamat pembangunan mampan SDG. Melihat tentang pembangunan indeks-indeks berkaitan dengan manusia, pembangunan Human Development Index dan juga kita berkaitan dengan Happiness Index, indeks kesejahteraan dan selari dengan penekanan rangka kerja madani negara kita ini. Dalam usaha membangunkan indikator yang lengkap dan menyeluruh, Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM akan terus mempegiat usaha untuk meningkatkan ketersediaan indikator SDG. Persidangan anjuran bersama DOSM, Bank Negara Malaysia dan Institut Statistik Malaysia ini bertujuan menyediakan platform buat komuniti statistik, mengetengahkan idea baharu dan meningkatkan pemahaman dalam bidang statistik. Majlis dirasmikan Timbalan Menteri Ekonomi, Datuk Hanifah Hajar Taib. Teknologi rentas sektor dipamerkan menerusi persidangan dan pameran teknologi MTDC. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Chang Lih Kang berkata, ia platform bagi syarikat pemula untuk memasarkan teknologi terkini. Antara teknologi yang dipamerkan dalam bidang aeroangkasa, pertanian, peladangan pintar dan teknologi hijau. But those I've seen, I think, is very useful. Well, not only to the respective companies, but also to our people and also the government. I've seen a few good one for pengurusan bencana lah, and also a few good ones in their respective industry. Tambahnya, platform seperti ini merupakan usaha untuk membantu syarikat pemula berkaitan teknologi memasarkan produk mereka.